Hai, selamat pagi dan salam sejahtera. Okey, bersama saya Cikgu Stella, guru sains anda. Okey, pada hari ini topik yang akan cikgu kongsikan ialah pernafasan manusia. Jom kita belajar. Baiklah, objektif pembelajaran kita pada hari ini ialah di akhir pembelajaran, murid boleh membezakan kandungan oksigen dan karbon dioksida semasa menarik dan menghembus nafas. Dan yang kedua, murid boleh memerihalkan pergerakan dada semasa menarik dan menghembus nafas dengan menjalankan aktiviti. Jadi semasa menarik nafas, tahukah anda ada perbezaan kandungan oksigen dan karbon dioksida yang disedut masuk dan dihembus keluar. Okey, perhatikan rajah di bawah. Okey, tengok semasa anda menarik nafas, okey, kandungan oksigen di dalam udara kita ada pelbagai gas, ya, terdiri daripada pelbagai gas, termasuklah gas oksigen dan juga gas karbon dioksida. Tetapi semasa menarik nafas, okey, gas oksigen itu lebih banyak di dalam udara yang kita sedut masuk. Okey? Baik, semasa menghembus nafas pula, okay, kita juga akan menghembuskan gas karbon dioksida, oksida dan oksigen. Tetapi semasa menghembus nafas, gas karbon dioksida itu kandungannya lebih banyak berbanding oksigen. Okay, jadi udara yang anda sedut, okay, semasa bernafas, semasa menarik nafas mengandungi lebih oksigen. Okay, berbanding dengan udara yang dihembus keluar. Jadi oksigen semasa menarik nafas itu lebih banyak. Okey, semasa udara dihembus keluar, okey, gas yang lebih banyak ialah lebih karbon dioksida berbanding dengan udara yang disedut masuk. Okey? Maksudnya semasa kita hembus udara tu kita hembus keluar, kita lebih banyak gas karbon dioksida berbanding yang tadi masa kita menyedutnya. Okey, masa kita sedut, gas karbon dioksida tidak sebanyak sewaktu kita menghembus nafas. Ya? Yeah? Jadi udara ni sebenarnya di sekeliling kita ni terdiri daripada beberapa kandungan gas, iaitu seperti oksigen, karbon dioksida yang seperti yang kita dah tahu, okay, juga nitrogen, gas lain dan juga wap air. Baiklah, sekarang kita nak lihat pergerakan dada semasa pernafasan. Okay, jadi murid-murid boleh buat eksperimen ini di rumah dan juga melihat sambil melihat kepada cermin ataupun dengan cuba meletakkan sahaja dada anda dan sambil itu menarik dan menghembus nafas. Apa yang perubahan yang anda dapat perhatikan? Okey, jadi lihat gambar ini, sewaktu udara masuk, okey, dada murid ini menaik. Maksudnya dia ke atas, menaik keluar, okey? Ini keadaan dada semasa menarik nafas. Okey, yang ni pula ialah keadaan dada semasa menghembus nafas. Sewaktu kita menghembus nafas, udara keluar dan dada itu menurun ataupun masuk ke dalam, ya. Nanti saya akan kongsikan satu video di mana cikgu juga akan melakukannya bersama murid-murid, boleh buat di rumah. Okey? Okey, baiklah, kita akan cuba buat aktiviti menarik nafas dan menghembus nafas dan murid boleh cuba untuk melihat kedudukan dada anda semasa menarik nafas. Okey? Boleh letakkan tangan di dada dan cuba tarik nafas sekarang. Okey, nampak dada cikgu menaik. Okey, dan anda lihat tangan itu juga menaik, dah naik, ya. Eh? Okey, bila kita hembus nafas, okey, dada juga menurun. Okey, udara keluar. Bila kita menarik nafas tadi, udara masuk di bahagian hidung dan dada kita menaik dan semasa menghembus nafas, udara keluar daripada hidung dan dada kita akan menurun. Okey?
Baiklah, jadi kesimpulannya, okay, semasa kita murid menarik nafas, okay, murid akan menarik lebih oksigen, ya, lebih oksigen berbanding semasa murid menghembus nafas. Maksudnya masa menarik nafas tu lebih banyak oksigen yang masuk. Tapi sewaktu menghembus nafas, okay, kandungan oksigen tu, okay, tidaklah sebanyak sewaktu kita tarik nafas, ya. Yeah? Dan juga semasa kita tarik nafas, kita juga menarik gas karbon dioksida, tetapi kandungan dia tu tidak sebanyak sewaktu kita menghembus nafas. Bila kita hembus nafas, gas karbon dioksida lebih banyak daripada sewaktu kita menarik nafas. Okey, jangan campur aduk kandungan dalam oksigen dan karbon dioksida di dalam pernafasan itu. Jangan. Kita hanya membandingkan kandungan itu di waktu yang sama, gas yang sama di waktu yang berbeza. Okey, contoh gas karbon dioksida sewaktu kita tarik nafas lebih banyak oksigen, gas oksigen lebih banyak kita sedut berbanding kita hembus, dan gas karbon dioksida kita akan sedut lebih kurang sewaktu kita akan gunakan, kita akan tarik nafas, okay, dan kandungan gas karbon dioksida itu kurang daripada sewaktu kita hembus nafas. Masa hembus nafas, gas karbon dioksida itu lebih banyak berbanding sewaktu kita menarik nafas. Dan yang kedua, kedudukan dada sewaktu tarik nafas, iaitu dada menaik, dan sewaktu menghembus nafas, dada menurun. Okey, itu sahaja pembelajaran kita pada hari ini. Terima kasih kerana menonton dan belajar di rumah. Nanti saya akan kongsikan soalan kuis atau latihan